está buena. I really love it. I want to bye bye mommy. Bye bye mommy. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Look, it's light. I love that light.
누르 차단시키. 헉! 저 대피도 가. Tak ada mana duduk di sini tu. Oh, aduh. Oh, kita tersangkut. Tak, orang nak naik. Oh, oh tak mau tengok, tak mau. Salah. Dia. Dia takut. Saya sikit orang nak baring. Tak payah baring lah, duduk di sini.